Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dijangka menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada 4 petang ini. Berita Harian melaporkan kabar angin bertiup kencang Ismail Sabri akan memohon perkenan Yang di-Pertuan Agong untuk membubarkan Dewan Rakyat. Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO sebelum ini memutuskan PRU15 diadakan pada tahun ini juga. Dalam tentatif rasmi, Ismail Sabri menghadap Yang di-Pertuan Agong petang ini untuk mempersembahkan bajet 2023. Tetapi desas-desus mengatakan beliau juga akan memohon perkenan pembubaran Dewan Rakyat. Teka-teki pembubaran itu mungkin akan terjawab petang ini.